Okay, daripada start engine. Cantiknya corner. Woi. Wuhu. Aduh, this is Kimanis. Hilang dia bang. Wuhu. Wuhu. Ay, sayang tak paham corner lagi, tak berani lah. Corner je.
Okay, off engine. Kadang dia yang duduk buat edit ni, bila yang kau masa tangam ni masa dapat 8-10 minit, okey dah. Tak payah panjang. Tak payah panjang. Orang pun tak nak tengok panjang. 10 minit lah paling paling okey. Ha? 10 minit ni kira dah. Tapi YouTube ni indah cover dari rupa lah sebenarnya. Kalau betul-betul sekarang aku buat sebab aku nak upload, memang minat tu je. Simpanan kita bah. Dah. Kalau cakap income ni, aku habis motor ni lagi banyak daripada income. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.